All right, so we are live on YouTube. Hello, good morning everyone. Apa khabar? Semua apa aktiviti hari ni? All right, so welcome to your Thermomix cooking experience with Cook and Share Brunch. My name is Adila and I will be your host today and also your chef. So for today, we will have myself and Radwa. And today we will be cooking plant-based meal. Semua hari ni will be berasaskan vegetable lah. I would not say vegetarian lah sebab vegetarian ni kan dia ada specific rule yang dia boleh makan, dia tak boleh makan. Tapi basically today kita nak introduce plant-based meal. Situ ada quote dia cakap, your diet is your bank account. Your good food choice are good investment. So we need to take care of ourselves and sometimes bila kita ambil plant-based meal ni, it's good for your health lah, untuk macam reset your body kan, sebab hari-hari makan meat pun is not that good sebab meat sekarang banyak hormon-hormon yang nak membesarkan haiwan tu dengan cepat. Alright, so bila masak-masak ni kan, what is important to you when cooking? Ada orang dia nak jimat duit. So bila masak kat rumah tu kan dia jimat kan. Sekarang kan barang semua dah mahal. Of course restoran-restoran semua harga pun barang naik. So it's cost saving lagi lah bila kita masak sendiri. Ada orang dia pentingkan bila masak ni dia nak yang simple-simple je. Masak-masak-masak, ya. Macam buat sup ke, buat rendang yang lebur macam tu je kan. Kan senang kan. And then ada orang nak masak benda-benda healthy. Ada orang yang suka sangat explore benda-benda kreatif ni. Buat desserts, buat makanan Italian ke ataupun negara-negara lain. Explore the world through food kan. Ada orang dia pentingkan dia tak nak ambil masa yang lama dekat dapur ni. Dia nak masak ni satu benda yang menjimatkan masa. Dia nak buat sekejap je. So untuk saya, I nak masak supaya I boleh save duit easy, sebab I tak suka kecah-kecah banyak-banyak sangat. Sebab I have 3 kids and 3 kids ni suka sangat mengganggu saya di dapur. So I want something yang easy and save time, because at the same time I'm also working from home. And sometimes I need to cook while having a meeting. So this is my 3 minions at home who loves to help me in the kitchen. So kalau diorang ada tu, kadang-kadang kita bagilah diorang masak sekali dengan Thermomix kan, because it's very safe. Sebab Thermomix ni dia ada safety feature, it won't start kalau kita tak tutup dia and so on. And then kita ajar dia, kalau the Thermomix light is red, don't touch, it's hot. So and the next thing is that this is me lah, multitasking. As you can see dekat hujung-hujung tu ada my laptop, dekat atas tu ada my Thermomix. So sometimes I masak dekat dapur kalau meeting I tak habis-habis. So that is me lah. It's important for cooking for me to be easy and also save time. So this is the latest Thermomix promotion. As you all know, Thermomix is going to increase its price within 3 months, about 3 months. Earlier this week, it was 100 days. Tapi sebab stock dijual terlalu laju, so up to yesterday, Thermomix price ni akan increase within 90 days. Dia dah makin cepat. So if you are thinking about buying a Thermomix, connect with your Cook and Share advisor cepat and beli. Kita tak nak nanti bila dah naik harga, you will lose about RM1,000. The price increase will be about RM1,000, which is a lot. If you are not ready, tapi you nak lock harga Thermomix you at this price, you can join us as an advisor. You connect with your Cook and Share advisor and register so that you can lock your Thermomix price at RM6,988. Alright, so let's start cooking. I will pass to our chef for today. Di mana awak, Radwa? Tu dia. Okay. Hi Radwa. Hi. Okay, over to you. Hi everyone. Ada yang nak cook along ke hari ni? Ada yang nak cook along ke? Cuba type dekat chat. Kalau ada cook along, jom kita orang buat slow-slow sikit lah. Kita buat slow-slow sikit. So can take time. Kita nak belajar masak chapati. Susah nak dapat dah dua ni. Okay, over to you, Radha. Okay. So,
Kalau ada yang nak cook along boleh komen dekat, boleh update dekat chat. So saya mulakan dulu. So saya mulakan dengan nak uli chapati eh. So yang ni saya guna cookie dough. Saya guna resepi chapati. So kita just start cooking je. Lepas tu kita ikut je step by step dia. So macam ni dia suruh kita greasekan bowl. Saya tak guna bowl, saya akan guna mat je. Okay, so first dia suruh kita masukkan air 140 gram. Ini satu benda yang kadang-kadang orang selalu lupa eh. Bila kita dah next, dia dah masuk dekat scale kan. Bila kita angkat, scale ni akan jadi negative 300 something, which is the weight of the lid dengan measuring cup. So kita jangan lupa untuk tekan tear. Kita tekan tear, lepas tu baru kita masukkan air. So sekarang kita masukkan air 140 gram. So kalau you boleh nampak skrin thermometer tu, dia ada built-in scale. Bila air tu masuk, dia punya number tu pun akan naik. Okay, lepas tu kita masukkan minyak. Dia, kalau ikut resepi, dia suruh masukkan olive oil. So saya tak ada olive oil ni, dah habis. Saya pakai je minyak masak. Yang ni sunflower oil. Kita boleh pakai je minyak masak biasa. Sama je. Okay, so, sebab oil ni fungsi dia untuk bagi chapati tu lembut. Masih lembut walaupun dia dah sejuk. So kita boleh masuk je apa-apa minyak yang kita ada kat rumah. Pakai apa-apa pun boleh eh. Minyak apa-apa pun boleh. Minyak kelapa boleh. So kalau nak healthy, kita pakailah minyak kelapa ke olive oil kan. It's a good fat. Kalau tak ada, minyak saji pun boleh. Tak ada masalah. Alright. Okay, lepas tu 250 gram tepung chapati. Senangnya buat chapati kat sini. Inilah dia. Kita tak payah nak timbang-timbang asing. Masuk-masuk-masuk aja terus. Sebab dia dah ada built-in skill kan. So nak uli chapati ni ambil masa dalam 2 minit, 3 minit je. Mula ni awak selalu buat tak Radua chapati? Sebelum ada Thermomix? Selalu. Selalu. Actually resepi yang saya guna lebih kurang je macam yang kat Thermomix ni. Cuma saya tak pernah letak minyak. So saya belajar letak minyak lepas ikut resepi Thermomix and saya perasan beza dia dengan sebelum ni yang saya buat ialah dia masih lembut bila dia sejuk. Dia tak keras. Dia tak jadi macam keropok tu. So jadi minyak tu buat dia jadi lembut walaupun dah sejuk. Yes. Minyak tu yang buatkan dia still soft walaupun dia dah sejuk. I see. Garam dalam setengah teaspoon. Okey, dah siap dah. Tu je bahan dia. So sekarang kita boleh uli. Okey, mula-mula dia akan masuk untuk mix dulu. So ni semua dia dah siap setting 20 second speed 3. So proses ni dia campur dululah semua bahan-bahan yang kita dah masuk tadi sebab kita ada minyak, kita ada air, kita ada garam kan. So dia akan mixkan dulu. Lepas ni kita akan uli dia. Ada, awak dah jadi Thermomix advisor ni dari bila? Ada Thermomix dari bila? Rasanya dah dekat setahun kot. Hampir-hampir setahun lah. Maybe dalam 9 to 10 months macam tu. Alright. Okay. Ni dah siap. So dia ikut arahan dia kat sini with measuring cup inserted. Maksudnya biar measuring cup dekat atas lid. Next, kita uli. So yang ni dia uli dulu 1 minit. Lepas ni dia ada the next step, kita boleh tengok dekat sini kalau kita nak tahu apa yang dia nak buat next. Kita ada button preview kat atas ni. So kita boleh tekan preview ni untuk tahu apa next yang kita perlu buat. So dia akan uli lagi 1 minit and dalam masa uli lagi 1 minit tu dia suruh kita masukkan 3 tablespoon air melalui lid ni. So proses ni sebenarnya masa saya uli dengan tangan, actually this is the exact step yang saya buat. So saya akan campur dulu semua bahan, gaulkan, lepas tu kita uli. And sambil uli tu saya akan campur air sikit-sikit uli, campur air sikit-sikit uli. So untuk buat chapati 250 gram chapati ni,
biasanya saya ambil masa dalam 20 ke 30 minit untuk uli dia. Sebab kita perlukan masa, bila kita masukkan air sikit-sikit tu, kita perlukan masa untuk air tu absorb. Sambil kita uli-uli, air tu akan hilang. Lepas tu kita tambah air lagi, uli lagi, tambah air lagi, uli lagi. So dia ambil masa yang sangat lama dan penatlah. So Thermomix mudahkan kerja kita kat situ. Okay, so masih with measuring cup inserted. Dia suruh kita uli lagi. So meanwhile, dia suruh kita masukkan air 3 tablespoon. So kita ambil 3 tablespoon ni, tuang je dekat atas lid. Kita tak perlu buka lid, tak perlu buka measuring cup sebab air tu dia akan macam drizzle masuk dekat dalam tepung and dia uli. Dan proses ni ambil masa 2 minit je. Untuk uli chapati ambil masa 2 minit je. So kalau waktu breakfast nak buat chapati tu macam tak ada masalah lah, senang. Sekejap je. Apa beza tu 2 minit dengan 20 minit? Yes, 2 minit dengan 20 minit. Ganti-ganti, ya Allah. 10 times. 10 times. Ajak. Kalau macam ni, dalam masa 20 minit, Radua boleh buat berapa kilo? 250 gram darat, 2.5 kilo chapati. Ah ya, betul. Lebih kurang. Kalau pakai Thermomix kita boleh buat 2.5 kilo, kita pakai tangan is just 250 gram lah. Which is almost dalam lebih kurang 1.5 cup. Masya Allah. Okay. Dah siap dah tepung chapati kita. So sekarang dia suruh kita masukkan dekat dalam bowl and rest for 30 minutes. Biasanya saya tak biarkan pun dia rest lama macam tu. Kalau tengah masak pagi-pagi lah kan. Saya dah siap uli ni. Saya just keluarkan je. Ya, bowl dia clean eh. Endo dia lembut sangat. So ni just nak sekalikan dia. Boleh tengok. Lembut. Cantiknya lah. Dia punya cantik sangat. 2 minit ni, 2 minit. Saya sangat-sangat menghargai sangat-sangat menghargai apa cara kita buat chapati gunakan Thermomix ni. Sebab dia 2 minit je. Okay, so ni saya cover je. Cover je dengan cling wrap and saya biar je tepi. So ni saya bilas bowl ni sekejap. Okay, kalau ikut resipi memang dia suruh kita restkan 30 minit. If kita nak restkan, we can do it. Kalau tak nak, sementara kita cuci-cuci bersihkan ni dalam 5-10 minit tu dah cukup dah. Kita boleh terus sambung masak. Untuk restkan dia. Okay, so ni saya pergi cuci jap. Alright. Okay, sementara Radua pergi cuci tu, saya start sikit lah saya punya ni. Saya punya menu pula. Okay, sekejap ya. Radua, kita start kejap untuk grind. Boleh sebab kita nak pre-clean ni. Boleh. Nak pre-clean tu. Alright. Sekejap. Okay. So you guys can see, the right. Okay. Sorry. Okay, so now hari ni I akan masak vegetarian chili. Korang sekarang pernah dengar tak Mexican chili con carne tu? Kan dia ada beef, ada beans dalam dia. Tapi hari ni kita akan buat vegetarian punya version. Apa beza kalau beef punya dengan chili vegetarian punya? Beza dia, dia replace beef meat tu dengan chickpea. Kalau korang perasan, kebanyakan vegetarian punya food dia akan replace meat dengan kacang lah. Macam chili con carne ni, kidney beans memang benda wajib dekat dalam dia punya resepi. So apa yang dia tambah ialah chickpea. Okay, so semua ni dia dia ada built-in resepi dekat dalam dia. Dia sama macam kita buka buku resepi, tapi kalau kita buka buku resepi manual, kita kena letak dekat tepi dapur, leceh, nanti kena tepung, kena minyak, semua kan kotor kan. Tapi semua mix, dia semua built-in dekat dalam ni. And then I dah set dah untuk my recipe to be cooked today. I boleh plan my meal, I boleh set recipe I nak masak hari ni, nak masak esok ke. And then I can even create
create apa shopping list daripada Cookido. Kejap, it takes time sekejap. Dia sebab tadi my Thermomix dah off. Tapi tak apalah, dia ada dekat listening book. I katakan dia tadi. Alright, so this recipe, dia start dengan dia sangai dulu rempah-rempah dia. So dengan Thermomix, you boleh buat your own rempah. Macam you nak buat powder ketumbar, you nak buat powder untuk cumin, fennel. You boleh pakai Thermomix untuk buat rempah tu jadi powder. So tak payah nak beli paket-paket powder tu dah. You boleh masuk dalam ni, sangai dia sekejap, bagi dia kering, dia ada sejuk, and then you boleh blend. How? So I akan buat hari ni. So this is the recipe. Now dia suruh masukkan 1/2 cinnamon stick, 1/2 teaspoon black peppercorn, 1 teaspoon coriander, 1 teaspoon cumin seed. I dah pre-weigh semua, and then I dah pre-weigh semua. And I masukkan je sini. And then dia suruh tutup with measuring cup. And dia dah buat setting dah. 2 minit varoma speed 1. So after this step, kita boleh tekan next untuk, macam Radha tunjuk tadi, kita boleh tekan next untuk tengok what's next. So after this, dia suruh biar sejuk sikit. And then baru kita grind dia. I'll show you the next step lepas Radha dah start dia punya step. Okay, over to you Radha untuk next menu. Okay, kejap eh. Pergi bilas bowl. Dah siap dah. Alright, so tadi Radha dia pakai mode pre-clean untuk bersihkan dia punya bowl. Sebab pre-clean function dengan Thermomix ni dia ada self-clean punya function. And dia ada mode lah untuk membersihkan. Dia ada mode tu. Kalau macam Radha tadi dia pakai ingredients bertepung, dia akan, so dia dah bersih. Yes, senang. So bilas-bilas je. Senang. Bilas-bilas je. What's the next okay, menu? Okay, so next menu kita nak masak mung dal kari untuk makan dengan chapati. Biasa tak ramai orang makan mung dal kari dengan chapati ni, except saya rasa Indian or mamak macam kita orang lah kot. Banyak orang suka makan chapati dengan kari ayam, sambal sardin, kan? So ni kalau ada yang suka, macam boleh accept rasa dia. Ada orang tak boleh accept rasa mung dal kari ni sebab ada orang tak suka kacang hijau. So macam saya suka sebab saya rasa is the best combination mung dal kari dengan chapati, because mung dal is kacang which is dia ada protein, and chapati ni dia dah ada carbs dia. So kita dah ada combination of carbs and protein dekat situ. Daripada kita makan dengan, kalau kita nak makan dengan protein yang solid, kita boleh makan dengan kari ayam lah. So macam ni saya dah savekan resepi saya sendiri. So which is we can do the created recipe dekat dalam Cookido. Dalam Cookido account kita. So saya just click yang ni and ikut je lah resepi yang saya dah type dan masukkan. So dekat sini dah ada dah semua bahan-bahan dia. So saya just, dia lebih kurang macam guided cooking sebab kita dah masukkan step tu, apa yang kita perlu buat dulu, apa yang kita perlu buat. So macam samalah macam kita type resepi kita sendiri dekat dalam Cookido. Cuma resepi ni saya je boleh access sebab di dalam saya punya account. So kalau ada orang lain yang nak, ada owner Thermomix lain yang nak, dia boleh ambil saya punya soft copy resepi, type sendiri, masuk dalam dia punya account. Lepas tu dia boleh ada the same recipe dekat dia punya Thermomix. Okay, so ni adalah step pertama dia. Suruh kita rendam kacang hijau tu, mung dal. So ni saya dah rendam overnight. Kita nampak dia macam dah kembang eh. So kalau kita rendam dalam 3-4 jam, mungkin kita kena panjangkan sikit lagi masa memasak dia. Kalau kita dah rendam dia overnight, so kita masak dalam 20-30 minutes, dia dah mushy, dah cukup masak. Okay, so first step kita nak chop. So ni dia suruh kita masukkan tomato sebiji. So tomato ni saya cut into 4. Tomato, green chili, saya punya chili hijau biasa dah habis, so saya pakai chili padi. Kalau ada chili hijau boleh guna chili hijau, kalau nak guna chili padi pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu masukkan shallot. Shallot dalam 5 biji. So shallot masuk je macam tu eh.
As long as semua bahan yang kita masukkan tu size dia fit melalui hole ni, means size dia fit, it's good untuk kita maintain kita punya blade. Good for blade maintenance lah. So sekarang kita nak pergi dekat step untuk chop. Just tekan je dekat sini sebab kita, saya dah set kan. So dia dah jadi sama macam guided cutting. Okay, so lepas chop ni, the step is to set aside. So 5 second ni saya tunjuk saya dah chop tadi. 5 second je dia dah chop macam ni. So yang bila kita kata set aside tu maksudnya dia suruh kita keluarkan daripada bola yang letak tepi sebab kita akan gunakan kemudian. So ni saya keluarkan. Okay. And then sama kita pergi next. So dia suruh kita masukkan bahan-bahan lain. Sorry. Okay, curry leaf. So curry leaf. Lepas tu 1 teaspoon of cumin seed. Cumin seed 1 teaspoon eh. 1 teaspoon. Dengan minyak 30 gram. So dekat sini dah ada scale kan? Kita boleh terus tuang je. Dalam 30 gram. Okay. Ha, kan? Ikut je arahan dia. Supaya dapat resipi buku pun dah. Sebab kita dah savekan dia dekat dalam ni. So ni lagi senang lah. Kita pun dah tak perlu nak tengok dekat handphone ataupun print out the recipe kan. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang, nak masak rempah ni. Saya guna temperature 3 minit je, baroma. Speed 1. So semua sebab saya dah savekan. Jadi saya tak perlu nak set manually. Saya just next je. Okay, so ni dia akan tumis dulu rempah tu dalam 3 minit untuk naikkan bau daun kari dengan cumin seed tadi. Tidak, resipi tu ada dekat Telegram. Tadi ayah ada paste link resipi. Ya, ada dekat Telegram. Ada dekat situ. So Radwa, awak bukan vegetarian. Tapi kenapa awak selalu masak makanan vegetarian? Cerita sikit sejarah. Sebab anak saya ada eczema and doktor suggest untuk go vegan actually. Dia suruh go vegan means susu pun tak boleh. Semua jenis daging of course lah haram untuk dia. Tapi saya tak pergi that strict lah. Means sebab alhamdulillah anak saya punya eczema dah semakin baik. So what I do is I do it alternately. Sehari makan daging, sehari I go veggie. Sehari makan daging, sehari I go veggie. So that's how saya cuba explore this vegetarian punya menu. And sebenarnya masakan-masakan ni dulu masa kita orang kecil kan, mak saya selalu masak benda ni semua tapi saya tak suka. Masa tu kita tak suka makan. Saya tak suka rasa kacang hijau tu. Tapi bila benda sama jadi ke anak kita, kita cuba masak and kita cuba macam mana nak kata, kita cuba ubah resepi tu supaya dia kena dengan lidah kita, cita-cita. So macam saya jenis yang suka makan pedas, pedas sikit. So kalau saya nak masak mungdal kari ni, saya akan guna cili padi. Which is dia akan ada rasa pedas sikit tu, untuk saya dah sedap dah untuk makan dengan chapati. And lagi satu, kalau ikut resepi yang mak saya masak, dia tak letak minyak sapi. So bila saya letak minyak sapi ni, saya dapat rasa macam mungdal kari tu berlemak. Jadi bila makan dengan chapati tu sedap lah, sedap. Untuk saya rasa sedap sangat. Tapi kalau korang nak, korang boleh cuba.
Sebab kalau ikutkan resepi ni 125 gram kacang hijau tu tak adalah banyak dalam untuk 3 ke 4 orang punya makan je. So boleh just try this small scale punya resepi dulu. Tengok kalau kena dengan taste kita, kita boleh makan lah kan. So boleh jadi. Sebenarnya mundal kari ni sedap juga makan dengan nasi. Boleh juga makan dengan tose, capati, tose, nasi. Semua sedap. Dia masuklah, dia kena. Kita as, mungkin kita as dekat Malaysia tak biasa kot. Tak biasa. Ataupun kita punya local cuisine, kita tak biasa dengan this kind of Indian punya cuisine. Biasa kita makan, kalau kari dal tu kita biasa dengar. Tapi mungdal jarang orang dengar. Okay, dah siap. So next step, dia suruh kita masukkan apa bahan yang kita dah chop tadi. Lepas tu masukkan ginger garlic paste. Ginger garlic paste dalam 1 teaspoon. So saya masukkan dalam 1 teaspoon. Kalau tak ada ginger garlic paste, macam mana kita boleh tukar dia? Okay, kalau tak ada ginger garlic paste, kalau 1 teaspoon ginger garlic ni lebih kurang dalam 5 gram ginger, 5 gram garlic. So boleh, kita boleh chop sekali dengan tomato dengan bawang yang kita chop tadi tu. Tapi saya lebih recommend untuk kita guna paste sebab kalau kita chop nanti kita akan ada ketulan-ketulan ginger, especially ginger. Kalau garlic ni kita gigit sedap lagi. Tapi kalau ketulan ginger tu bila gigit rasa macam dia rasa angin dia tu kan. Akan macam potong sikit mood nak makan. So kalau kita guna ginger garlic paste, kita tak akan tergigit lah ginger tu. But it's possible, kita boleh replace 1 teaspoon of ginger garlic paste ni dengan 5 gram of ginger and about 5 gram of garlic. Kita masuk sekali dengan tomato, dengan bawang, dengan cili yang kita chop tadi tu, just chop sekali jalan. Lepas tu kita tumis cumin seed dengan daun kari tadi tu kan. Lepas tu kita masukkan balik semua bahan yang kita chop tu. And kita tumis lagi 3 minit aroma juga. So bagi Dila sambung sikit lah untuk Dila masak pula. Sekejap lagi kita sambung dengan Rodo balik. Alright guys, so tadi saya biarkan dia sekejap supaya dia sejuk. Rempahnya pun begitu lah. Now kita nak buat kita punya rempah sendiri dengan cara dia akan blend 1 minit speed jilat. So dengan semua ini kita boleh masukkan kasar dia kita nak guna speed 9 speed 10 tu kita akan blend sesuatu dia sampai tekstur dia halus. Kalau kita nak buat sambal kita nak blend bawang tu sampai dia jadi secair sampai dia halus kan, kita akan pakai speed 9 dan 10 lah. Usually 10 lah itu tekstur untuk blender biasa. Kalau kita nak masak-masak tumis-tumis, nak tekstur dia macam ikan pisang, gitu je kan. Kita boleh pakai speed 5, speed 6. Kalau you nak dia lebih kasar, you pakai time yang lebih singkat. 3 saat, 4 saat. Kalau you nak dia halus lagi, you pakai speed yang tinggi sikit, 6, 7. Dan you pakai time pun lama sikit, dalam 5, 6 saat macam tu. Usually 5 saat dah cukup lah. So, dalam kemampuan sini, kita siap. Okay, tak apa. Kita sambung dulu. So, now dia suruh kita transfer kepada bowl lain. Alright, nak tunjuk. Mana muka dia? So, dia, mana dia? Okay. So, dia dah halus macam tu. Dia, kalau you nak halus lagi, you boleh grind dia lagi sekali. Tapi untuk hari ni, ini dah cukup lah untuk I. Untuk buat vegetarian chili ni. Alright, next step dia suruh clean and dry. Okay, tak apa. And then dia suruh masukkan carrot. Okay, kat sini I ada carrot. So, dia suruh carrot. And then
dia tumpukan satu red pepper cut into pieces. Then 5 sampai coriander leaf saja. Alright, ni I nak share. Baru-baru ni I nampak dekat Instagram kot. Ada orang dia nak ambil leaf coriander, dia pakai warung mani. Tak muat pula. Dia buat masakan macam tu. Masa dia tarik je. So nanti daun tu kena hidup. Wow. Baru tahu juga. Macam tu lah kan. Macam-macam baru kita boleh share untuk diguna bersama-sama. Alright. Now dia nak stop. Dia stop 5 saat. Speed 5. Alright, dah siap. Betul tak? Jadi yang resipi ni dia bahan transfer sikit lah. Cok-cok-cok transfer. So, 5 saat carrot seketul tadi, ketul-ketul 2 inci, red pepper, dah jadi macam ni. Kalau kita kena buat dengan tangan, it will take time lah kan. Kita nak cok-cok-cok-cok dia sampai jadi macam tu. Alright, so lepas ni, kita masuk. Last step, so I start menumis. Okay, let me take this out dulu. So antara teknik yang paling untuk cocok bahan is 5 seconds, speed 5 ataupun ada setengah resepi dia suka pakai 5 seconds, speed 6. Yang speed 6 ni, dia dapat lebih kurang seperti itu. Alright, so now aku suruh masukkan brown onion. Okay. This is brown onion. Kalau macam aku dah cakap tadi lah, bila kita nak masukkan bahan, you can put bersamaan lah bahan ini. Semua kalau tahu tu enough untuk cincang sokkan untuk cincang tanya. Bila kita nak pakai tamang-tamang ini long term, kita nak jaga lah. Nak sebab every 6 months tak bayar nak sebab every 1 year. Sebab dia wear tear kan, dia boleh tumpul, dia boleh crack ke, dia boleh apa chip off. So dia dah jadi tak tumpul, tak tajam sangat. So aku apa buat is our ingredients should be about 30 gram per piece. Kira ni terlalu besar lah. Walaupun kita nak agak-agak dia patutnya boleh muat through this hole. Tapi sebab dia tak muat, so kita potong dia jadi quarter. So kita masukkan kita punya onion supaya blade kita lebih lagi. And then two garlic. And then kita masukkan cili padi. Tapi I just use green chili sebab cili padi dah habis. And then dia tutup. And kali ni dia macam-macam ni lah untuk kita dapat different texture dengan thermometer ni kan. Tadi kita pakai 5 seconds speed 5 dapat macam tu. Now dia suruh pakai 3 seconds speed 7 dapat macam tu. Interesting. Satu mesin, different setting, different texture kita dapat. Right, so now dia suruh kita masukkan minyak. Mana minyak masak? Sekejap ya. Tak ada lagi pula minyak masak untuk kecil tu. Anyway, kita masukkan je lah 30 gram. Sebab 3 tablespoon. 3 tablespoon bawang. Kalau kita nak tumis dekat atas apa, usually kita pakai banyak mana minyak. Tapi dekat dalam ni, dia pakai 30 gram je. 30 gram is about 3 sudu makan minyak. Sikit je kan sebenarnya. Di zaman-zaman minyak dah mahal ni, senanglah bila masak dengan termomix ni, kita boleh jimat kita punya minyak masak. Alright, so korang perasan kat sini dia cakap letak sumber dia masak kat atas sama masa menumis. Sebab dia tak nak air tu jatuh bawah and buat bahan tumisan tu jadi berair. Okay, so dia akan tumis 5 minit baru masak 1. Sekarang nanti lepas 5 minit, I ada lagi 1 je step. Ini dia dah siap. Sekejap je buat macam ni.
Kita continue dulu dengan Radwa. Okay. Dengarkan. Okay, ni tadi dia dah siap tumis. Ini kita tengok dia dah siap tumis bawang dengan tomato tu. Selepas ni kita nak tumis rempah-rempah dia pula. So ikut step ni, dia suruh kita masukkan setengah sudu sebut kunyit. Half teaspoon. And half teaspoon garam masala. So ni garam masala yang saya buat sendiri guna resepi Thermomix. Eh? Dah tak beli dah garam masala. So boleh tengok macam mana tekstur dia. Cantik je, halus. Yes. Senang je. Paling senang sebab kalau kita, actually kita nak buat sendiri tanpa Thermomix pun boleh, tapi kita kena sangai dekat atas dapur. Kalau sangai tu proses dia maknanya kita kena berdiri depan dapur, kacau sampai dia betul-betul kering. Lepas tu kita masuk dalam blender kering and kita kena grind dia. Apa yang mudahnya dengan Thermomix, kita masuk je dekat dalam ni. Semua bahan. Lepas tu kita sangai dekat dalam ni. Lepas dah siap sangai, macam actually proses dia sama macam yang Dila buat tadi. Kan first tu Dila grind rempah tu kan? It's the same step. Okay, lepas tu kita boleh terus grind. So ni kita masukkan 1 teaspoon serbuk ketumbar, coriander powder. Dengan 1 teaspoon serbuk cili. Okay, dah siap dah tu je rempah-rempah yang digunakan. Lepas tu kita boleh terus sambung tumis dia lagi 3 minit. Tapi temperature dia 120. Kita tak guna varoma eh. Sebab rempah kalau terlalu panas, nanti dia akan hangus. Oh, jadi kita guna dia punya temperature tak varoma kan? Ah ya, yes, sebab tu temperature dia tak baru. Kali ni rempah-rempah ni tak payah masuk air sikit je Radwa. Tak perlu. Itu kelebihan dia bila kita tumis rempah dalam Thermomix. Sebab dia control temperature tu, dia tak akan pergi lebih daripada 120. Kalau temperature dia tak lebih daripada tu, dia tak akan hangus. Kalau kita buat dekat atas dapur, the best way is kita letak air dalam 50 gram macam itulah. Macam 3-4 sudu air, 3-4 sudu besar air. Lepas tu kita tuang rempah, tumis, kacau laju-laju and add. Lepas tu kita kena terus masukkan kacang hijau dengan air. Kita tak boleh lambat, tak boleh terlalu lambat. Kalau lambat sikit je rempah dia hangus, nanti dia akan efek, dia akan ada aftertaste tu. Bila kita makan kita akan ada aftertaste masa macam rempah tu hangus. So tak sedap. Okay, so saya pun lepas ni dah tinggal satu step je. Lepas biasanya saya masak capati, saya buat macam ni lah. So sementara dia tengah masak ni, saya akan terus mula cut-cut and buat apa, uli apa ni, canai capati tu. So Dila nak tunjuk dulu ke Dila punya last step? Dila ada 1 minit lagi. Tak apa, Radha boleh potong-potong dulu. So Radha, okay. Masa awak on vegetarian punya meal plan, ada ke pakai Cookido untuk cari idea? Ataupun Radha just search internet je selalu? Ada guna Cookido, ada yang dah macam kita just buat apa yang kita dah biasa masak. I see. Sebab kebanyakan Indian cooking macam mamak akan suka makan dal. Kari dal, rasam. So semua tu pun kira vegetarian juga. Bila so ada certain resepi yang saya search dekat Cookido, ada juga certain yang saya cari dekat macam actually green mung dal ni saya tengok dekat Cookido. Tapi saya ubah sikit resepi dia berdasarkan apa yang saya macamnya yang kita sebab saya suka memasak kan, jadi saya banyak baca resepi online dan saya ubah sikitlah cara dia dengan apa yang saya belajar daripada resepi-resepi online lain. So itu datangnya resepi mung dal kari yang saya buat hari ni lah. Dah. Jadi kita sambung sikit lagi and then kita boleh pergi dekat awak sampai awak siap capati. Okay. Boleh.
Alright, so dia dah habis tumis 5 minit je. Bila tumis dengan termomix, saya dah cakap tadi, tak payah risau sebab dia akan dia akan kawal dia punya suhu and dia auto stir. Bila dia auto stir, kita tak payah nak risau lah benda tu hangit sebab dia punya ingredient tu biasa bergaul kan. Alright, next step, dia suruh masukkan 400 gram skin chopped tomato. So, yang ni, you nak pakai fresh tomato pun boleh. Tapi untuk hari ni, saya memang banyak pakai tin dan instant-instant punya bahan lah. Sebab saja nak tengok ada beza tak nanti. Nanti next time, I try buat untuk guna fresh tomato, guna beans yang I rendang sendiri. Nanti kita tengok beza dia kan. And then now, disuruh masukkan 240 gram chickpeas. Chickpeas ni, kita boleh je rendang sendiri. Tapi, oh salah buka. Alamak. Ah, chickpea kat sini. Chickpea ni kita boleh je rendam pasang kuda kita sendiri. Tapi untuk hari ni, I nak ringkas. Sebab it's the weekend and kanak-kanak ada kat rumah. Plus nak rasa lah bahan-bahan over sini sedap ke si. Ada beza ke tak? Alright, so ini chickpea-nya. Dia terus dia dah direndam lah. Kita masukkan je. Okay. Chickpea. Dia ada tiga jenis kacang dia pakai hari ni. Chickpea, kernelini beans. Dia macam kacang putih ni. Apa nama kacang ni? Ada apa tak dalam bahasa? Dalam bahasa Melayunya. Apa dia? Kidney beans. Dia kidney beans yang putih. Kidney beans tu apa dalam bahasanya? Ni kacang merah lah. Kidney beans. Kacang merah lah sini tapi ada warna putih Ada kacang putih. Oh, okey. Ada. Tak ingat lah nama dia. Alright. Kalau dalam resepi mamak kan, selalunya kalau kita masak kari ikan masin. Kalau masak kari ikan masin akan letak kacang kidney putih tu. Oh, okay, menarik. Alright, so next step, dia suruh masuk 1 tablespoon tomato puree. Kalau you tak ada measuring spoon, you boleh buka je dekat you punya recipe ni, tekan 3 butang tu, tekan scale, and then you boleh masukkan ikut berat. 1 tablespoon ni is usually about 10 gram, 15 gram. 1 tablespoon is 15 gram. Lebih kurang lah. Yang ni sebab ada terlebih sikit, so dia jadi belas-belas gram. Tapi basically, 1 tablespoon is 15 gram. Tapi kalau untuk memasak, saya selalu guna 10 gram. 2 tablespoon stock paste. Alright, yang ni. Saya suruh pakai stock paste. I just pakai my mushroom powder lah. Ni mushroom powder ni pun boleh kita buat sendiri. Pakai pakai apa tu? Mushroom shiitake yang sering tu. And then dia suruh masukkan separuh teaspoon red chili flake. Chili flake. Reserve vegetables yang kita chop tadi tu. Masukkan je. And then reserve spice mix. Spice yang kita dah grind awal-awal tadi. And then tutup. And dia akan masak 20 minit. Sekejap. Tadi dia suruh tutup dengan measuring cup. Alright. Tutup dengan measuring cup. And dia akan masak 20 minit 100 degree. Reverse. Speed one. Senang je. And then, my lunch is ready dah lepas ni. Hari ni, I menu vegetarian lah. Okay, dah tuan. Okay. Jom, kita buat so, ni dia dah siap. Dia dah siap tumis rempah. Tak boleh tengok Dia dah siap tumis rempah. So, sekarang is the last step lah. So biasa lepas dah masuk last step ni, saya akan terus mula buat saya punya capati. So the last step is, kita pergi next. Dia suruh kita masukkan green bean yang kita dah rendam. So green bean. Lepas tu masukkan air. Dalam 400 gram Okay. Nanya
menarik sangat kalau tengok Radua masak vegetarian dia punya food. Sebab kita dah biasa menu-menu yang hari-hari makan ayam, makan ikan, makan daging. It's quite refreshing lah bila tengok, oh sebenarnya boleh je makan nasi dengan vegetarian punya meal. Ah betul? Okay, so yang ni kita ambil masa 30 minit, 100 degree, speed 1. Saya tak guna reverse blade sebab saya suka kacang dal tu mushy. So this is like personal preference lah. Ada orang yang suka macam nak gigit-gigit kacang tu. So kalau rasa nak gigit-gigit kacang tu, guna dia punya reverse blade. Kalau rasa nak dia mushy jadi macam, dia macam nak kata dia puri tu, tak adalah puri. Dia ada lagi ketulan-ketulan dia. Macam pekat lah. Dia pekat. Dia mushy. Dia macam creamy-creamy macam tu. And lagi satu, kalau kita tak sempat nak rendam dia overnight, kita kena rendam sekurang-kurangnya 3 ke 4 jam. Kalau tak sempat rendam langsung, pun boleh masak juga. Tapi kita kena tambah masa untuk memasak lah. So macam kalau ni saya dah rendam overnight, biasanya saya masak dalam 20 ke 30 minit. So ni saya letak dulu 30 minit, nanti saya tengok. Kalau kita rendam 3 ke 4 jam, mungkin kita kena ekstrakan lagi another 10 minutes. Kalau kita tak rendam langsung, mungkin kita kena ekstrakan lagi another 10 to 15 minutes. So dia akan jadi dalam 55 minit ke sejam lah untuk masak kacang dal tu. Kalau tak dia terlalu keras kacang dal, kacang hijau ni dia keras sikit. Sama macam kacang dal jugalah sebenarnya. Tapi kacang dal lebih cepat lembut berbanding dengan kacang hijau. Okay, so ni saya dah siap. Saya akan alihkan dia ke belakang sikit sebab saya nak tunjuk cara macam mana saya buat chapati. Okay. Kita tengok cara dua buat chapati kembung. Ni je table space yang saya ada. Cukuplah untuk buat chapati. Okay, masak kita buat ni tak payah space besar pun. Tak payah space, space besar pun. Okay, so ni saya guna dua kata. Saya just bahagi 8 je. Malas nak so timbang, tapi kalau korang rajin nak timbang, korang boleh timbang. Untuk saya ni bahagi 8, saiz dia dah just nice lah. Kalau makan mungkin satu ke dua keping tu dah kenyang. Okay, so ni kita rollkan. Nampak ke? Ke nak saya dekatkan lagi kamera? Kalau Dila nampak. Yang lain nampak ke? Ataupun nak Radua zoom in lagi? Macam mana dia nak buat zoom capati? In lagi. Okay, lagi satu tips dia, capati ni dia sensitif dengan udara. Oh. Kita tak boleh biar dia terbuka macam ni. Kena tutup. Walaupun for a few minutes. Dia akan kering. Dia akan cepat kering. Tepung dia. Okay, so ni cara saya buat. Kita dah rollkan. Lepas tu kita letak tangan kita macam ni kan. Tekan ke tengah. Macam tu jadikan dia bulat. Oh, jadi dia disk macam tu. Dia jadi disk macam ni. So nanti bila kita roll, kita cuba maintain this shape lah. Cuba. Macam saya pun kadang-kadang tak lepas juga. Dah dapat kan bulat cantik tu kan. So ni cara saya. Saya akan buat macam ni. Okay. So kita dah dapat macam satu keping bulat macam ni kan. Lepas tu kita guna tepung. Saya guna tepung yang sama. Kalau nak guna tepung gandum pun boleh. This is for dusting je. Tepung kena banyak. So dust dekat bawah. Dust sikit dekat atas. And guna roller. Kalau korang tak ada roller, boleh guna apa-apa sahaja botol yang ada dekat rumah yang rata. Apa-apa saja botol yang as long as dia rata, bukan dia berbentuk-bentuk bersegi-segi lah. Kalau dia bulat macam gini rata kan, kita boleh guna untuk roll. Okay. So ni kita ambil. So ni saya buat, cara saya buat macam ni eh. Saya letak sebelah sini, pusing, tolak, tarik. Oh, dia golek macam tu. So dia akan, kalau kita nampak dia tak berpusing, maksudnya dia tak cukup dusting. So kita angkat, letak sikit tepung bawah dia. So roll. Dia macam dia punya capati tu akan berpusing. So kita dapat maintainkan shape tu bulat cantik lah. Okay, menarik.
Ini cara saya lah. Ada banyak cara orang rolling capati. Kita buat sampai dia betul-betul nipis eh. So ini untuk saya cantik lah ni bentuk dia bulat. Bulat eh. Saya nak tunjuk. So it's like awak shape-shapekan dia dulu baru masak sekali eh. Tak, selalunya sambil saya rolling saya masak. I see. Okey. So dia laju lagi lah. So tu je saya tunjuk dua keping lah eh. Lepas tu saya terus pergi masak. Sebab nak tunjuk dia sebenarnya teknik memasak dia pun ada teknik juga untuk bagi dia kembung tu. Kembung. Itu yang kita nak belajar tu. Sebab capati bila dia kembung tu baru dia macam betul-betul lembut. Laju tengok dia buat. Cuba kita buat nanti. Berapa lama baru jadi bulat macam tu? Alah, kita pun makan tahun juga. Yelah, betul lah. Kan? Jadi bila dah biasa buat nanti, mesti ni. Okay, Nadia cakap, laju betul lah dua pusing-pusing do dia. Itulah. Kalau dah biasa buat okey je. Okay. Nice. Dah siap untuk dua keping. Saya alihkan dough ni dulu sebab di dekat dengan dapur panas. Kan dia termasak nanti. Jadi keras. Aku dia keras. So ini kena ingat eh, dia sensitif dengan udara, jadi kita kena pastikan dough dia sentiasa tertutup. Rok, adjust sikit kamera. Kita tepi sikit. Okey. Ya. Okey, cantik. Okey, nampak eh. Korang kena tengok ni, dia masak kejap lagi kan, dia buat macam mana. Menarik gila. Saya akan tunjuk dua cara lah untuk masak. Satu cara beginner, satu cara expert. Expert lah sangat. Okey, cun. Okey, so satu kita boleh guna apa-apa sahaja tawar. Macam ni saya guna... kita panggil ni tose pan. So pan ni kita boleh guna untuk masak capati, boleh masak lempeng, boleh masak tose. Radua panggil tu tawa. Tak, dia basically pan, flat pan lah. Kadang-kadang kalau cakap dengan Radua ni dia pakai tem-tem dia. Tem-tem. Tawa. Kita panggil tawa, betul. Kita panggil tawa. And kita kena pastikan pan ni betul-betul panas eh. I see, okay. Api. So untuk masak, kita perlukan dia medium flame. Tak terlalu besar, tak terlalu kecil. Right. Medium flame. Macam ni saya rasa dah panas. So kita letakkan je capati. Bila kita letak, kita akan perasan dia macam ada keluar, mungkin dekat kamera tak nampak, but if you do it live, you boleh nampak macam dia ada wap-wap dia naik. Bila kita dah nampak wap-wap dia naik, ada. Bila kita dah mula nampak wap dia naik, kita akan mula nampak macam small-small bubble dekat atas ni, terus terbalikkan. Oh, okay. Tak boleh terlalu lama, okay? So bila kita terbalikkan ni, dia tak akan kembung. Sikit. Dia akan naik macam bubble je. Okay? Okay. So bila dah naik bubble-bubble tu, yes. Bila kita dah nampak banyak naik bubble-bubble kecil tu, kita boleh terus flipkan dia. So dia akan naik. Tiga kali pusing je. Kali ketiga pusing dia dah mula naik dah. Okay. Ni dia dah koyak. Saya tekan tadi dia dah koyak. So dia tak naik. Okay, dah siap. Nampak kembung dia dah tu. Dah siap ni. Oh, dah siap dah? Dah siap dah. Tak sampai seminit pun? Kejap. Ya, tak sampai. Oh, masak capati tak boleh lama-lama ya? Tak boleh lama-lama. I see. Tak perlu lama-lama. Okay. So, ni lagi satu cara kalau kita dah biasa. Kita boleh guna terus masak dia dekat atas api ya. Untuk the third step. Saya cuba dulu tengok.
basically tunggu dia, dia sampai naik uap tu. And then dia naik kita akan nampak, kalau kita tengok depan, dekat atas ni kan nampak macam bubble kecil-kecil naik. Bila dia dah naik tu, dah boleh flip dah. Okay, yang second flip ni kita boleh biar dia lama sikit pun tak apa. That first flip is the most important one. The first flip tu kita tak boleh, kalau kita flipkan dia lambat, nanti bila kita buat the third flip dia tak naik. Dia tak naik. So actually chapati dia okay je lembut, tapi kalau dia kembung tu dia lebih lembut. Lagi sedap lah. Okay. Okay, so ni third flip ni saya akan buat dia terus atas api. Kalau korang tak ada ni, boleh guna apa-apa. So dia akan naik macam tu. Dah. Itu je lah dua cara yang saya. So the first step tadi tu is like a beginner. Kalau kita baru mula-mula nak buat kan, kita boleh buat cara tu. Second step tu kalau dah biasa, confident nak buat dekat atas api direct, boleh buat. Amaze. Nadia ada cakap amaze. Yes. Saya pun first time tengok dia buat chapati macam, wah, laju je sebenarnya nak buat chapati ni eh. Ya, betul. Minit. Buat chapati ni. Macam ni kan yang lebih senang tu, sambil masak ni, Thermomix tengah masak kari dia dah. Betul-betul. So, by the time kita siap masak kita punya chapati, kari kita pun dah siap. Betul lah. Yes. Uli 2 minit. Mula tips dia, uli dulu chapati. And then kita start masak kita punya kuah. Kari ke dal ke apa-apalah. Korang nak masak asam pedas ke, suka hatilah kan. Lepas dah masuk semua bahan. And then kita start masak chapati. And chapati dia chapati lebih kurang satu chapati dalam seminit je. Yes, satu chapati dalam seminit je. Masak chapati memang sekejap sebab kita guna medium flame. So api dia bukanlah kecil sangat pun. Macam ni kita breakfast chapati ya guys. Sebab senang boleh sangat. Senang, memang senang. And it's healthy. Ya, tak ada minyak. Sebab dia pakai ataflah. Ataflah tu dia macam wholemeal flour kan. Dia macam lebih kurang wholemeal flour, betul? Lebih warna kurang dia pun a bit this is ataflah. Warna dia a bit macam brownish. Brownish. Sebab dia tak ada bleach. Dia tak bleach. Bleach. Yes. Dia tak bleach. Nak tengok dia kembung, dia kembung. Dia akan lebih cepat naik. Gitu. Saya tak tahu dekat kedai mamak dia orang masak macam mana. Tapi selalu dekat kedai mamak lah, kita rasa macam tepung chapati dia lembut kan. Mungkin dia masak macam cara kita masak. Jadi, mungkin jadi. Alright, so sementara Rana habiskan dia punya chapati. Maybe kita tengok satu lagi kot. Macam tengah syok tengok. Lepas ni, I share sikit on cookie dulu. Teronok pula tengok. Radha punya kamera hilang. Habis bateri ke Radha? Radha hilang. Okay, tak apa. Sekejap lagi dia join balik. Alright, so sementara tu, jom I show you a bit on cookie dough. Sementara my vegetarian chili tengah masak, Radha punya mung dal tengah masak and dia tengah siapkan dia punya 8 biji 8 keping chapati. Alright, so sorry kejap, which one bukan this. Okay, so ini adalah cookie dough. Kejap, alah ada screen dekat atas ni, I susah nak adjust. Alright, okay, so this is the recipe yang I use today. It's vegetarian chili. So bila you ada cookie dough, we can explore a lot more other recipes dengan cara you, bila you tengok resipi ni, you turun bawah, you tengok resipi ni dalam collection apa. Dia untuk this particular vegetarian chili, dia ada dalam making memories, take a break and vegetarian cooking. So if you want to explore, apa lagi vegetarian cooking lain yang ada kan? So kita klik je this collection and we can see. Wow, dalam ni ada sliders with walnut or sweet potato patties. Wow, walnut and sweet potato patties. Interesting. Herb mushroom with pearl barley.
vegetarian chili, broccoli chili and pine nut spaghetti. Wow. Interesting kan? Ni ni ni, ni yang paling menarik. Tempe bolognese guys. Tempe bolognese. Menariknya. Jojo kita try ni nak nanti. Tempe bolognese. Macam mana rasa? Tempe? Yes, tempe bolognese. Nampak dah dua. Vegetarian menu for your next week. Interesting tempe kan? Ada ni. Ah, tempe. Kan? Ah, okay, okay. Nanti test. Nanti let us know. Sedap lah. Serius. Masa saya tengah tengok ni kan. What? Tempe bolognese? Wow, that is so interesting. So some of the other things ni yang macam masalah-masalah lah. Lentil and pumpkin pot pies, colorful quinoa salad, corn and ricotta pancake, and so on. Okay, so a little bit more kita share. Sekejap, mana my mouse? Hilang dah. So just now I was sharing with you pasal cookie dough. So basically for the new Thermomix users, apa lagi yang ada dalam cookie dough ni? So dalam cookie dough ni, you boleh set your personal collection, you boleh set your favorite recipes, you boleh set bookmark untuk your favorite recipes dalam your cookie dough account. And then dalam Thermomix ni juga ada video-video untuk you buat certain menu. Macam mana nak uli roti canai, macam mana, tak, capati ni tak sure, I tak test. Dia ada ke tak video? Tapi some of the recipe yang saya guna tu tak ada. I see, tak ada. Okay. And then you boleh customize your own recipe. Macam Radwa tadi, dia letak dia punya own recipe supaya dia lepas ni tak payah dah nak refer balik dia punya handphone, tak payah nak refer balik laptop ke untuk check balik resipi tu. Buka je Thermomix, insyaAllah ada dah resipi tu. Tinggal follow je. And maybe kalau dia nak suruh husband dia masak pun boleh. Tinggal bagi instruction and suruh husband follow je. And then kita boleh buat shopping list, ada article if you love reading about certain things. Dalam Cookie Dough pun ada article that you can read on. Macam ni ada meal prep and batch cooking. Untuk orang mamak yang busy ni kan, kita boleh buat meal prep for upcoming week ataupun kita masak banyak-banyak and simpan. Dalam artikel tu dia akan ajar macam mana you boleh simpan dengan clean supaya makanan tu tahan lama and so on. So some of the collections yang famous dekat dalam Cookie Dough ni among us Malaysians is Taste of Malaysia. Dalam ni ada sambal belacan, ada rendang ayam negeri, ayam masak merah, pulut panggang, nasi lemak, bubur, nasi goreng kampung. And then ada Let's Go Mama. And dalam Let's Go Mama ni paling famous dia teh tarik. Dengan ni goreng mamak. Ni capati yang Radha guna tadi tu. Nihon ni pun sedap. And then ada masala chai semua. And then apart from localized recipes and collection, kita juga ada recipes specially for kids, for those who are on special diet, if you are looking for meals for special occasion. Macam ni, meal for babies. Ada barley and veggie, peach and apple, cauliflower, chicken nugget. This is also macam good for the babies lah. Dia boleh dapat chicken, dia boleh dapat hidden veggies. And then if you are on special diet, you boleh buat smoothies, low fat food, vegan, under 400 calorie, keto. Or if you're looking for ideas for your kids' birthday or your spouse punya birthday, you boleh cari collection yang specially for that occasion. And yang collection yang kita pakai hari ni is this one, vegetarian cooking. Dia macam saya tunjuk tadi lah, ada all of these recipes. I'm really interested untuk try this tempeh bolognese sebab dia punya rating is quite high. 4.7. And it takes only 30 minutes untuk siap. Quite easy lah. Menarik lah. So if, serious, it's interesting. And then if you search for collection and you type vegetarian, there's 124 result found. This is collection. So you boleh browse lah 100 plus collection ni, apa menu-menu lagi yang ada untuk this vegetarian kan. So if you are orang-orang yang on vegetarian ni, sometimes dia just memang dia punya daily apa is lifestyle lah, dia are vegetarian. Macam Radwa, dia opt for veggie sebab dia nak reduce eczema anak dia, dia tak, nak kurangkan flare anak dia. Some people go plant-based sebab it's healthier.
Sebab dia nak avoid meat. Meat kan macam Aisyah tadi, dia ada hormon semua and it's not good for our body long term. So it's good if we reduce kita punya intake of meat. And if you are on diet, actually plant-based ni if you masukkan dalam you punya diet, it's good for you sebab dia punya calorie is low. Lower, not low. Lower rather than ayam, ikan semua. But you will get the same, the almost the same amount of protein. Tapi selang-selingkan lah. Sebab kita ni bila buat something ni, it's good to be apa, sederhana. It's bersederhana. So kita selang-selingkan. Sometimes kita ambil plant-based, sometimes kita makan protein daripada animal. Okay, so macam dengan Cookie Doo ni, senang bila you nak berdiet, you boleh. Dia ada nutritional fact dia dekat dalam Cookie Doo punya resipi ni. Macam capati Radu buat ni, kalau ikutkan resipi asal ni is 15 portion. Tapi tadi Radu dah bahagi 8. So satu slice, kalau kita buat 15, satu slice is 100 calorie. Tapi I dah calculate tadi, since Radu bahagi 8, satu capati Radu tu is about 200 calorie. So 200 calorie dah cukup dah untuk satu keping untuk makan masa lunch. And sebab nanti kita akan top up dengan ayam and some sayur. So end up kita punya total meal tu will be about 300-400 calorie. 300-400 calorie tu is just nice untuk satu main meal macam lunch ataupun dinner. Interesting kan? Senang. Okay, and then this vegetarian chili pula yang I buat, total size dia adalah untuk 6 portion. And per portion, dia punya calorie is 196. So if you try imagine, kalau I makan satu keping capati radua, I dah dapat carbs, and then I makan one portion of this vegetarian chili, my total meal is about 400 calorie lah. 400 calorie. And I have a balanced diet. I dah ada carbs, I dah ada protein and fiber from the vegetables dekat dalam vegetarian chili ni. So senang kan nak plan meal ni? And then if you want to go on diet, usually bila kita nak diet ni, it's easier kalau kita plan meal. Bukan plan macam ni lah yang dalam gambar ni, sebab I tak buat yang baru punya. Ayam golek ni bukan menu-menu diet lah. Tapi if you are on a diet, it's easy with Cookie Doo sebab you boleh plan hari Isnin you nak makan apa, hari Selasa you nak makan apa, and bila hari you cheat day, macam Sabtu ke Ahad ke, you dah boleh plan dah. You nak makan peanut butter ice cream ke, you nak makan cheesecake ke, pilih je lah satu kan. And so that you tak diverted away daripada you punya hala tuju untuk your healthy lifestyle ataupun your diet punya target kan. And then this is created recipe lah macam Radua buat tadi tu. Alright. So as you can see throughout the cooking show today, kita dah guna more than 24 functions. Kita dah tunjuk several functions among 24 functions dekat dalam Thermomix ni. Tadi kita ada pakai scale, kita ada pakai chopping. Blending hari ni kita tak ada berapa sangat, tapi kita ada milling. Kita mill supaya kita grind lah. Kita grind supaya kita punya rempah-rempah tu jadi halus. And then kita ada pakai auto stir, kita ada kneading, pre-clean. Apa lagi kita pakai hari ni? Nampaknya yang tu je lah buat untuk hari ini kan. So dalam Thermomix ni, you beli satu barang, you bukan je dapat satu function, you dapat 24, 26 function and counting sebenarnya. Sebab every day company Huawei ni, dia punya R&D punya department aja je coming up with something new. In fact, masa Thermomix TM6 ni baru release, dia ada 20 functions je rasanya. Tapi sekarang 2022, 3 years later, dia dah ada 26 until 30 functions dah. Imagine every 2-3 months ada new functions yang keluar. Alright, so basically is the only thing that you need lah dalam you punya kitchen. So that you tak payah nak serabut-serabut your kitchen, ada macam-macam sangat barang-barang dekat dalam dia. Alright. So sikit lagi pasal current promotion. So if you get Thermomix today, you will get free basic cookbook, you will get free Cookie Doo subscription for 6 months, you will get VIP cooking classes like today. Today is a cooking class for our community, free for our community, and
every 2-3 months, we will be having physical cooking class and it's free for the customer to join. And then Thermomix delivery is free and you will get access to our online recipe community. You will get free unboxing service from your advisor. You will get one-to-one personal advisor support and you will get 2 years warranty untuk you punya Thermomix. So when you get Thermomix with Cook and Share, you will get monthly unboxing. If you want a refresher, you nak belajar lagi more, you can just join in the session. And then we have our Telegram support with tons of localized recipes and you boleh follow. And then kita ada dedicated group support, kita ada masterclass, kita ada free ebook. Ebook kita ada banyak dah. Kita ada ebook raya, ebook puasa, kita ada ebook all about the paste. Dalam ebook paste tu you boleh buat paste in bulk and then bila you nak masak you tinggal lebur paste tu and then masukkan protein. Ayam ke, ikan ke, daging ke. Ha, if you don't have access to the ebook yet, you contact your advisor and dia akan bagi you link and also code untuk redeem that ebook for free. Alright. So bila you ada Thermomix, what will be your first dish that you will cook? Ha, macam I, first dish I buat nasi ayam. So masa tu malam dah, I baru habis kerja, penat. So I wanted to try multi-layer cooking kan, masak semua serentak. Stack, 30 minit dah siap. Memang marvelous lah dia punya resipi. Alright, so Thermomix is $6,988 and this price is valid and only for current stock. And within 3 months lagi, dia akan naik harga sebanyak RM1,000. So the price will be almost RM8,000. So if you know anyone that is thinking about buying a Thermomix, bagi tahu diorang cepat-cepat sikit beli from Cook and Share Advisor before harga dia jadi almost RM8,000. So if you want to get a Thermomix, you can opt for full payment or you can go for installment plan or you can go for debit card installment. For debit card installment, we require deposit $3,988 and then the balance $3,000 tu you boleh bayar bulan-bulan. So this is the current promo and macam I cakap tadi lah, cepat-cepat sebab with less than 3 months this price will increase RM1,000. Sayang RM1,000 tu, macam-macam kita boleh beli lah. Nak beli food je dah boleh about 1 month punya food. And then kalau nak beli barang-barang anak lagi, macam-macam lah RM1,000 tu. Thermomix ni, you can buy it as a wedding gift, housewarming, anniversary, hadiah untuk diri sendiri, self reward kan. You nak reward you punya employee or a lucky draw for your own company ke, your own brand ke kan. Lucky draw for your customers. Macam-macam boleh pakai untuk Thermomix ni. And it's the only thing that you need lah, from breakfast until dinner, until dessert, until supper. You nak kopi-kopi pun boleh. Memang macam-macam Thermomix boleh buat. Alright. Radua, you punya... 2 minit lagi. Okay, tak apa. I will review first. So, okay. Sekejap ya. Dia nak buang ni. Confuse sekejap. Okay. So, bye. My chili, vegetarian chili dah siap. My vegetarian chili dah siap. Wow, it looks nice. So sebab dia mix, dia masak tadi dengan forward blade. So kacang-kacang tu ada yang dah hancur, ada yang still ada yang still tangki-tangki. Oh. Wah, nampak sedap. Nice. Nampak sedap. Radua banyak gila, nanti kita hantar ke awak sikit. Nampak sedap. Alright, so macam mana nak makan cili ni? Cili ni kita boleh makan dengan nasi kalau you prefer nasi. Tapi I rasa pelik sikit kalau nak makan ni dengan nasi. Maybe I will eat this dengan apa? Dia macam chapati tapi Mexican punya apa? Tortilla. Kepala just slow sikit nak berfikir. Tortilla wrap ataupun taco shell. Kalau you ada taco shell tu, you boleh letak dia. And then letaklah apa, salad ke, salad kat atas dia kan.
ataupun you buat avocado. Ha. So this is my vegetarian chili. Vegetarian chili. Senang kan? Senang. So kalau you tak nak buat vegetarian punya version, you cari resepi nama dia chili con carne. Itu normal Mexican chili. Beza dia apa? Beza dia non usually Mexican chili ni dia pakai beef. Means beef untuk masak. Dia akan masak dengan kidney beans, kacang kidney beans yang merah dengan kidney beans putih. So, itu je lah beza dia vegetarian chili dengan Mexican chili. Ya. Dia tukar beef tu jadi chickpeas. Dada punya pun dah siap. Sekejap eh, nak, sebab saya lupa tadi saya dah letak garam ke tak? Tak letak garam. Lepas tu biar masa kita tumis rencah tu, kita boleh masukkan garam. Tapi kalau terlupa, tak apa. Masukkan je sekarang. Just, ni kita nak quick stir je pakai spatula pun boleh. Okay, I baru rasa chilling con, vegetarian chilling. I pelik tau sebenarnya. Dalam resipi dia, dia tak ada cakap suruh masuk garam gula. I macam captive sikit. Sebab actually this is my first time tau buat. Sebab tu, kalau korang perasan, I pakai banyak kotak-kotak instant je sebab I tak confident nak buat pakai, nak apa, nak nak apa, rendam kacang sendiri. So, I pakai instant punya. I tengok resipi tu macam, eh, mana garam gula? Did I miss salt and sugar? But actually, sedap. Sebab maybe dia ada tomato paste kan. So dia punya masam-masam manis tu dia dah macam naturally flavored. Wow. Tak ada, tak payah letak garam dah. Dah sedap dah. Oh. Okay. Menarik kan? Okay, so dah masak, kalau ikut. Ke? Dah. Macam mana? Dah masak semua capati dah? Ah, dah siap dah. Lama. Capati ni siap lagi cepat daripada kari tu. Okay, so yang step last ni depends. Kalau ada orang tak suka minyak sapi, ada orang yang suka minyak sapi. So kalau tak suka boleh skip, kalau suka boleh letak. So and kalau ikut vegetarian, ada vegetarian yang accept ghee, telur dan susu. Ada vegetarian yang dia tak makan telur tapi dia minum susu. Macam itulah. So ada banyak jenis vegetarian dekat dalam vegetarian punya diet dekat dalam dunia ni. Jadi kita ikut je lah mana yang kita suka. So saya akan letak dalam satu sudu besar macam ni. Letak masa dia tengah panas-panas. Lepas tu kita just stir je. So dia akan ada rasa lemak tu. Tapi and bau dia pun tak kuat sangat. Dia tak akan ada bau biji sapi tu lah. Tapi ada rasa lemak. Itu je. So, kalau tengok resipi dekat dalam kuku tidur, dia akan masuk santan kan? Coconut milk. Yes. Ada orang masuk santan pun boleh. Actually, this recipe pun kalau nak masuk santan boleh. So, ni capati. Kita rasa. Ikut kita lah. Lembut macam memang betul lembut. Tadi. Nampak macam kain ni, lembut dia. Dah, jadi kita datang, okay. kita tukar kari. Kita tukar kari kita. Nampak kan? Okay, koyak sikit dah. Koyak sikit capati. Koyak sikit. Sebelah tangan je, Wah, tukar. Gitu. Kalau korang peminat kacang hijau, korang kena cuba makan capati dengan mung dal kari. Bismillah. Sedapnya. Alright, ada apa-apa soalan tak dengan hari ni punya menu? Alright, anyone ada apa-apa nak tanya tak? Adwa, nak tanya Dila ke? Alright, so kalau you dah ada Thermomix ataupun you tak ada Thermomix tapi you nak dapat Thermomix at a discount ataupun you nak promote Thermomix ke sebab you suka sangat Thermomix ni, come and join us. Boleh masak-masak macam kita orang ni. Boleh join our physical events. And then, macam saya cakap tadi lah, kalau you tak ada Thermomix tapi you nak lock your Thermomix price dekat 6988,
come and join us as an advisor. Kalau you cari satu sale pun, you dah dapat discount about RM1,000, which is a lot. Dah lah you dapat lock price dekat RM6,988. And then you cari satu sale, you dapat discount RM1,000 about. Memang best lah kalau you join as advisor ni. Bukan je dapat discount, you akan dapat merchandise bila you join advisor. Ada dapat apron, dapat Thermomix ingredient bags. Nak pergi shopping nanti, beli barang-barang dapur, boleh je pakai bag ni. And then kalau you, you akan dapat Thermomix. Macam yang ada orang pakai tadi tu, senang kan nak buat capati nanti, nak buat buns, nak buat bread, nak buat cinnamon roll. Senang kalau ada pakai Thermomix ni. And dia besar. Kalau beli dekat Shopee tu rasanya dia kecil sikit. Kalau Thermomix ni punya besar sangat. Memang puas hatilah guna. And kalau you nak trolley bag untuk bawa dia pergi you bawa your Thermomix pergi travel, you boleh ambil Premier Advisor Kit at 480. Trolley bag ni kalau you beli dekat website Thermomix, dia punya harga RM400.50. So kalau you ambil Advisor Kit RM480, dah dapat dah ni semua. So join us today untuk dapat Thermomix discount or even for free. You akan dapat advisor incentive, dapat accessories macam bread knife hari tu, advisor incentive ataupun you dapat plate cover, you boleh generate extra income, you dapat banyak free gift, you dapat masak kat rumah, you dapat masak dengan makanan healthy, and business ni memang zero risk lah sebab you only have to pay for the advisor kit, and bila ada sale, you lock je sale. Dia tak ada minimum apa? Dia tak ada minimum sale yang you kena commit every month. Dia bila you ada sale, you masuk. Kalau tak ada sale, tak apa. You just enjoy the sharing, enjoy the benefit of being in Book and Share punya community. Alright, with that, thank you so much for your joining today. Kalau apa-apa yang terkurang dari kita orang, minta maaf. And we see you again next week. Thank you. Thank you. Bye.